Assalamualaikum and a very good afternoon to all. Okay, so under this video, I'm going to cover chapter 3. It's about momentum and impulse. Okay, but for the first video, we're going to focus on 3.1, which is about momentum and impulse. And we want to look at the first learning outcome. It's about defining momentum and impulse. Okay, so untuk pengetahuan awak, okay, dalam subtopik ini, dalam chapter ini, kita akan belajar berkenaan dengan momentum lah. Okay, so momentum ni adalah antara contoh situasi dia adalah bila kita nampak dua benda berlaga di antara satu sama lain. So itu adalah antara contoh situasi yang kita nak study dalam chapter ni lah. Okay, kita nak study apakah momentum satu-satu sistem tu bila dia bertembung. Okay, so kita tengok definition of the momentum. Okay, momentum and the symbol of the momentum adalah macam ni. Okay, macam P macam ni. P and then it's a vector. So sebab tu dia ada kepala kat atas. Momentum can be defined as the product of mass and its velocity. Okay, so dari segi matematically-nya, it can be represented with this equation lah, iaitu momentum. It's equal to mass darab dengan velocity. Okay. So apa itu mass, apa itu velocity? Contoh satu sistem tu, contoh kita ada kereta. Okay, kereta tu bergerak dengan satu kelajuan and then dalam satu masa dia bertembung ataupun accident. Okay, so itu antara contoh situasi yang kita nak belajar kat sini. Okay, so cara nak kira momentum kereta yang accident tersebut adalah dengan cara mendarabkan dia punya mass dan juga dia punya velocity sebelum dia bertembung tu lah. Okay, so all objects have mass. So if an object is moving, then it has momentum. So apa yang dimaksudkan dalam point B ni, setiap objek yang ada mass dan juga ada velocity, iaitu dia moving lah, dia mesti ada momentum. Okay, tak kisahlah semut ke, gajah ke, peluru ke apa, anything on this earth yang bergerak dan juga ada mass, dia akan ada momentum. Okay, so momentum, it's dia punya unit adalah kg meter per second. Sebab apa? Sebab dia derive daripada equation ni lah. Mass sama dengan kg and then velocity, dia darab dengan velocity kan, sama dengan ms negative 1. So bila kita darabkan jadilah kg ms negative 1. Okay, dia punya unit. Okay, momentum, it's a vector quantity. So kalau vector maksudnya dia tekankan berkenaan dengan direction, iaitu dia mesti ada plus minus. Okay, minus. Dan juga dia tekankan berkenaan dengan magnitude, value. Okay, so dia macam vector yang kita resolving vector tu lah konsep dia. So the direction of the momentum is the same as the direction of the velocity. So maksudnya macam mana kita nak tentukan direction ataupun arah momentum ni, kita boleh tentukan arah dia berpandukan dengan direction of the velocity of the system nanti. Okay, since momentum it's a vector quantity, so it has direction and can be resolved in x and y component. So contoh, you dapat satu case momentum, iaitu contoh pelanggaran di antara dua benda. Okay, and then after collision, benda tersebut sebelum collision, contoh you ada dua bola. Okay, so ini sebelum collision. Okay, bila dua-dua ni bertembung, okay, lepas collision and after collision, dua-dua ni tiba-tiba satu pergi ke arah sini, satu pergi ke arah sini. Okay, so maksudnya dia bertembung bukan di dalam satu paksi. Okay, maksudnya dia melibatkan, contoh kalau you draw apa tu, imaginary punya axis lah contoh sini akan jadi you punya x axis, ni akan jadi you punya y axis. Okay, so kalau you perasan, after collision, ini after collision after collision. Ni before collision. Okay, sebelum dia berlanggar. Okay, so bila sebelum dia berlanggar ni, dia hanya melibatkan satu komponen saja, iaitu x dan juga y, x axis saja. So maksudnya ini adalah one dimension. Tetapi after collision ni, kalau you tengok situasi dia, okay, dia melibatkan x dan juga y komponen. Okay, so maksudnya bila dia melibatkan x dan juga y komponen, dia kena resolve lah macam kita resolve vector. So kita kena cari apakah velocity dalam x, y komponen, apakah velocity dia dalam y komponen. Macam tu, ni y, ni x. Okay, so contoh dia macam tu lah. Okay, so itu yang dimaksudkan dengan point E ni. Okay, so kita dalam subtopik ni kita akan deal dengan two types of momentum punya situation. The first one is one dimension, the second one is two dimension. So one dimension tu, as you know, dia hanya melibatkan satu paksi sajalah, sama ada dia melibatkan paksi x ataupun paksi y, yang ni x, kalau ataupun paksi y. Biasanya dalam soalan kita dia melibatkan x axis sajalah. Okay, so yang dua kategori ni kita panggil dia sebagai one dimension. Okay, tetapi kalau you punya direction of momentum tu
Contohnya biasanya terjadi lepas pelanggaran lah. Okay, dia bersepai tau. Contoh you ada dua objek yang bertembung and then after collision dia bersepai ke arah yang bersepah-sepah. Okay, so contoh dia apa yang diberi dari soalan tu, arah dia bersepai tu ke sini. Arah dia lepas collision tu dia macam ada angle tau, macam menyerong macam ni, bukan in a straight line sama ada horizontal ataupun vertical. Dia menyerong macam ni. So maksudnya dekat sini dia akan melibatkan komponen X dan juga dia akan melibatkan komponen Y. So untuk kes begini kita panggil dia sebagai two dimension punya case lah, situation. Okay, so ni yang you kena tahu. Satu dimension dia hanya melibatkan pergerakan ataupun momentum di dalam satu-satu komponen. If 2D dimension punya situation, it will involve you to deal with X and Y component. Okay, so cara untuk resolve dia sama saja macam kita resolve vektor biasa. Okay, so macam contoh kat sini, contohnya dia bagi angle theta. Okay, so untuk kita cari, ini adalah vektor P vektor P. So untuk kita cari P in X component, kita akan menggunakan trigonometry konsep lah, iaitu kita akan gunakan cos theta. Okay, bila cos theta dalam matematiknya dia adalah, revise sikit, okay, cos theta sama dengan adjacent over hypotenuse. Okay, so kalau kita tengok dalam segitiga kita yang ini, okay, adjacent adalah part yang ini, hypotenuse adalah part yang vektor ni lah. Okay, so maksudnya dia adalah P in X component bahagi dengan vektor P. Okay, so bila kita rearrange jadilah PX, okay, contoh cos theta. So bila kita rearrange jadilah PX is equal to P cos theta. So itu apa yang didapat daripada equation inilah. Okay, so dia macam resolve vektor biasa. So bila X component kita dah gunakan cos theta, so Y component automatically kita akan gunakan sin theta, iaitu untuk kita cari bahagian yang inilah, yang ini adalah P in Y component. Okay, so itu adalah untuk cara kita resolvekan momentum yang melibatkan dua dimension. Okay, so yang seterusnya kita ada impulse. Okay, impulse simbol dia adalah macam J ni, tapi dia adalah vektor, sebab tu dia ada kepala atas. Okay, impulse is defined as the product of average force and the time interval during the force act. Okay, so contoh formulanya dari segi mathematically, it can be represented with this equation, which is J capital it's equal to capital F dt. Okay, so maksudnya impulse is equal to force, iaitu average force. Okay, force tu dia represent average force. Okay, darab dengan time interval, maksudnya delta t. Maksudnya dekat sini adalah the change of time lah. Okay. Okay, apa yang dimaksudkan dengan impulse ni? Contoh, you ada kereta. Okay, kereta, dua buah kereta lah yang kalau accident kan. Okay, you ada kereta bertembung pada satu-satu ketika. Okay, contoh, force yang berlaku semasa pertembungan tersebut kita panggil dia sebagai average force. Okay, masa accident tu berlaku pertembungan and ada daya kan yang dikenakan di antara kereta dengan kereta lagi satu tu, sebab tu kereta you remuk. Kalau tak ada daya, kereta kita tak remuk. Okay, so oleh kerana ada daya tersebut, itu yang kita panggil dia sebagai average force. Okay, dt dekat sini maksud dia adalah the time taken during the collision. Okay, ataupun maksudnya accident tu berlaku dalam berapa pertembungan tersebut berlaku selama berapa second. Biasanya second lah kan, kalau kita accident pump macam tu, biasanya sekejap je, mungkin dalam 4 second ke 5 second paling lama pun. Okay, itu adalah yang dimaksudkan dengan time interval kat sini, iaitu masa berlakunya pelanggaran tersebut berapa lama. Okay, biasanya dalam second lah, jarang pelanggaran berlaku dalam masa 1 saat. Okay, so biasanya 1 minit. Biasanya pelanggaran akan berlaku dalam sekelip mata je kan. Kalau kita accident kan macam pop, sekejap je dah benda tu berlaku. Okay, itu adalah yang time interval yang dimaksudkan dalam equation ini. So maksudnya force semasa hentaman ataupun collision berlaku, dan juga dt ni adalah berapa lama pertembungan tersebut berlaku. Okay, itu secara ringkasnya lah. Okay, the SI unit for impulse is Newton second ataupun kg meter per second. Okay, N tu adalah Newton and impulse is a vector quantity and has same direction as the average force. Okay, tadi momentum dia punya direction ditentukan oleh velocity. Sekarang impulse dia punya direction adalah ditentukan oleh force di antara kereta dan kereta yang bertembung tu. Okay, so force yang mana itulah yang determine ke manakah impulse tu. Okay, force yang paling besar lah di antara kereta. Contoh ni kereta pertama, kereta kedua. So force mana yang lebih besar, daya mana yang dikenakan lebih besar, sama ada daya datang daripada kereta kedua atau kereta pertama. So daya tersebutlah yang akan determine where is the impulse akan pergilah. Okay,
So since impulse is a vector quantity, it has direction, also can be resolved into x and y components. So sama juga konsep macam vector lah. You need to resolve this impulse into j in y component, okay, ataupun j in x component. So cara nak resolve dia macam biasa kita gunakan konsep trigonometri, cos theta ataupun sin theta. Okay, so nanti biasanya angle akan diberilah kat sini berapa. So you just derive sama ada cos theta ataupun sin theta. So kalau cos theta kita boleh dapat adjacent over hypotenuse. Okay, so yang side ini adalah adjacent, side yang ini adalah hypotenuse lah kan. So maksudnya jx bahagi dengan j. Okay, so bila kita rearrange this equation jadilah jx is equal to j cos theta. Okay, so untuk kita kira sin pula kita akan dapat jy. Okay, sebab kita punya sin theta is equal to opposite over hypotenuse. So yang ini adalah side opposite. Okay, kalau angle kat situ side opposite yang kat sini lah. Okay, so maksudnya jy over j. So bila kita rearrange this equation kita akan dapat j in y component sama dengan j sin theta. Okay, so itulah cara kita nak resolve lah, sebab tu dapat macam equation yang bawah ni. Okay. Okay. So seterusnya, okay, when two objects is in collision, the impulsive force F versus T time graph is given by the area under the graph. So ayat ni dia agak salah sikit. Apa yang nak cuba disampaikan dekat sini, selain daripada equation impulse ni iaitu impulse is equal to F dt, okay, impulse tu juga boleh kita kira melalui area under the graph. So itu ayat yang nak disampaikan lah. Point ini ayat arrangement ayat dia agak macam tak faham sikit kan. So apa yang nak disampaikan kat sini adalah impulse selain daripada equation F dt tadi tu, dia juga kita boleh kira melalui area under F versus T graph. So dalam exam, kalau contoh dia bagi you force versus time graph macam ni. Force versus time graph kan. Okay. Cara lain untuk you dapatkan value impulse tu selain daripada menggunakan equation F dt tadi. Okay. Kita juga boleh menggunakan konsep area under the graph. Okay, so kalau contoh, kalau dia bagi graph FT, confirm kalau impulse dia adalah area under the graph. So contoh graph pertama, area under the graph dia macam ni lah. So cara nak kira dia, kita gunakan area of the rectangle, iaitu height ataupun lebar rectangle ni darab dengan ketinggian dia lah ataupun dia punya length of the rectangle. Okay, so jadilah di equation macam ni. Okay, so F1 darab dengan T1. F1 kat sini, T1 kat sini. So dapatlah area under the graph. So area under the graph will represent your impulse lah. So kalau yang equation macam ni, okay, dia adalah equation triangle. Okay, so you boleh terus gunakan equation triangle lah macam ni. Half base darab height. So nanti area under the graph you akan juga bagi you information berkenaan dengan you punya impulse. Okay, so kalau equation graph yang macam ketiga ni pun area of the trapezium. Okay, so you gunakan formula area of the trapezium macam ni. Okay, 1/2 darab dengan parallel punya side darab dengan tinggi. So parallel side dia adalah T2 minus T1 and then, sorry, kalau you nak buat T3 tambah T2 minus T1, betul lah, T3 yang ini parallel side yang pertama. Okay, parallel side yang kedua yang ini, okay, sebab tu dia T2 minus T1 kat sini, okay, tambah dengan T3 yang bawah tu lah parallel side yang bawah and then darab dengan ketinggian of the trapezium iaitu yang inilah. So F1, sebab tu formula dia jadi macam ni. So bila you kira-kira you dapat dia punya area under the graph, so dia juga akan bagi you information berkenaan dengan impulse. Okay, last kali kalau you nampak you punya graph berbentuk curve macam ni. So secara matematiknya kalau kita nak kira area under the graph, under curve punya graph, okay, kita kena integrate the equation of force. Okay, biasanya kalau graph macam ni, dia akan bagi kita equation lah and then daripada equation tu kita kena integrate. So equation biasa dekat sini lah. F maybe dia bagi sama dengan berapa? 2x square. Okay, contoh. Lepas tu ataupun 2t square. Okay, so maksudnya untuk kita kira area under the graph, contoh F is equal to 2t square kan dia bagi. Okay, so maksudnya untuk kita kira area under the graph, we need to integrate this equation into between these two time. Okay, tengoklah dalam soalan time kat sini berapa, time kedua berapa. So we integrate. Contoh time kat T1 tu sama dengan 2, T2 sama dengan 4 contoh. So maksudnya it between 2 hingga 4. So we just integrate
2t² tadi, nanti dapatlah area under a curve graph. Okay, so this is the method how can we identify the area under curve punya graph, iaitu dengan cara integration of equation lah. Okay, so ingat unit impulse tadi you boleh ingat daripada atas ni lah, unit impulse kg meter per second. So maksudnya semua unit area ni tadi dia bukan unit area tau. So maksudnya nanti jawapan awak bukanlah dalam meter square ke apa, bukan. Okay, sebab dia representkan kita punya impulse. Okay, so maksudnya jawapan awak mestilah unit dia sama dengan berapa tadi? Impulse kg meter per second. Okay, kg meter per second. So ini adalah unit impulse lah. So yang ini pun jawapan awak mestilah dalam kg meter per second. Yang ini pun jawapan awak mestilah dalam kg meter per second. Yang ini pun jawapan awak mestilah dalam kg meter per second. Okay, walaupun awak kira area tapi area tersebut dia bersamaan dengan impulse. So maksudnya kita kena gunakan unit impulse. Okay, student selalu silap kat sini. Dia ingat dia kira area so dia jawab meter square. Salah. Okay, sebab kita kira area in the purpose we want to find the impulse of the situation lah. So that's why we need to use unit impulse. Okay. So okay, last kali it's about impulse momentum theorem. When a net average force act on a system during a time interval, the impulse of this force is equal to the change in momentum of the object. Okay, tadi kita ada equation impulse. Sebenarnya impulse ni dia banyak equation dia. Okay, so saya boleh ringkaskan kat sini. The first one tadi daripada formula. Okay, formula tadi dia cakap impulse is equal to F dt. Okay, ni equation pertama. Yang kedua, value impulse juga kita boleh dapat daripada area under graph. Okay, so nanti kira lah area dia sama ada triangle ke ataupun rectangle ataupun trapezium ataupun curve tadi. Okay, kita tengok berdasarkan soalan. Dan yang ketiga adalah impulse is also equal to the change of momentum. So ini yang datang daripada momentum theorem. Okay, so kalau dalam UPS, contoh dia tanya what is the statement from the momentum theorem, so you need to give this equation lah, iaitu impulse is also equal to the change of momentum of an object. So ini dia punya keyword dia. Okay, impulse is also equal to the change of momentum of an object. Okay, so maksudnya dekat sini apa yang dimaksudkan dengan delta P, dia adalah the change of momentum. Okay, delta sama dengan the change of momentum, the change lah, simbol delta tu kan. So dia adalah delta P, so maksudnya dia adalah change of momentum. Okay, so maksudnya dekat sini untuk kita kira semua equation dalam fizik, kalau nampak delta ni, confirm dia punya equation adalah whatever final value minus dengan initial value. Okay, so contoh change of momentum. So maksudnya momentum final minus dengan momentum initial. So sebab tu jadi equation dia macam ni lah. Okay, so setiap kali dalam fizik kalau nampak delta ni, confirm equation dia adalah whatever quantity final minus dengan quantity initial. Itu yang dia maksudkan. Maksudnya sebabnya kita nak kira the change, iaitu perubahan. So maksudnya kita kena minuskan final point kita dengan initial value kita lah. Final value minus dengan initial value. Barulah kita dapat perubahan satu-satu quantity tu. Okay, so that's why ni salah. Ni adalah momentum final. Baik perasan. Okay, ni tukar sikit. Ia adalah momentum final minus dengan momentum initial. Okay, so momentum final minus dengan momentum initial. So bila kita kembangkan equation momentum tadi, sebab equation momentum adalah mv. Okay, kalau kita tengok daripada equation atas ni, ini ada equation momentum mv kan. So kita masukkan dalam equation yang bawah ni. Okay, so P atau momentum final is equal to momentum initial. So masukkan equation, jadilah equation yang bawah ni. Okay, iaitu mv, iaitu mass darab final velocity minus mass darab initial velocity. So dapatlah kita punya impulse. Okay, so dia ada dua cara lah, iaitu sama ada melalui equation F dt ataupun melalui area under the graph, ataupun lagi satu iaitu melalui momentum theorem. Okay, momentum theorem cakap apa? The impulse is also equal to the change of momentum. So daripada sini you kena kembangkanlah equation dia, jadilah mv minus
mu. Okay, so maksudnya untuk kita cari impulse, kita ada 3 equation yang penting. The first one is by using the formula, iaitu definition impulse tadi, iaitu force, average force darab dengan time interval. Yang kedua, melalui area under the graph, iaitu graf apa? Graf F versus T. Graf lain tak boleh. Okay, mesti graf F iaitu force darab dengan versus time. Okay, so lepas tu yang ketiga cara untuk kita dapatkan impulse adalah dengan cara mengikut momentum theorem. Apa yang momentum theorem cakap? Impulse is also equal to the change of momentum. So ini adalah definition ataupun statement daripada momentum theorem. So therefore there are 3 ways in order to find impulse dalam kita punya satu soalan lah. Okay, so you kena ingat step-step dia. Okay. So, lagi satu, just for your information, okay. Momentum ni adalah satu-satu benda, okay. Contoh, kalau satu-satu benda tu, kita ada momentum yang besar. Maksudnya, benda tersebut sangat susah untuk kita berhentikan dia. Itu adalah definition momentum lah. Ataupun konsep momentum. Sorry, bukan definition yang ni. Okay. Konsep momentum ni adalah contoh, you nampak satu-satu barang, dan satu-satu barang tu susah untuk kita stopkan. So, barang tersebut maksudnya dia ada momentum yang tinggi. Contoh, dalam gajah, gambar gajah ni kan. Okay, gajah ni ada berat 2000 kg, tapi dia bergerak dengan kepantasan yang sangat slow, iaitu 5 meter per second saja. Okay. Tetapi gajah ni kita akan panggil dia ada momentum yang besar. Sebab apa? Sebab momentum formula dia adalah mv. Okay. So maksudnya dia momentum gajah ni datang yang besar tu, okay, momentum besar tu datang daripada mass yang besar. Okay. So maksudnya gajah ni akan ada momentum yang besar. Okay, maksudnya value momentum dia besar lah. So bila value momentum dia besar, benda objek tersebut adalah sesuatu yang sangat susah untuk kita stopkan dia, macam statement bawah ni. Okay, so kalau satu-satu benda tu susah untuk kita stopkan, kita panggil dia objek yang mempunyai momentum value yang besar. Okay, sama juga dengan bullet ataupun peluru macam ni. Okay, bullet ni walaupun dia ringan tetapi dia bergerak dengan sangat pantas. Okay, so daripada equation momentum is equal to mv. Okay, so momentum dia besar hasil daripada value velocity yang sangat pantas. Okay, tadi momentum gajah tu besar disebabkan mass. Okay, so yang kedua ni, bullet ni, momentum dia jadi besar disebabkan oleh velocity. So maksudnya momentum ni dikontributkan by 2 factor, iaitu sama ada mass ataupun velocity. Okay, dua benda ni. So kalau di antara salah satu dia besar, confirm objek tersebut ada momentum yang besar lah. Bila dia ada momentum yang besar, maksudnya objek tersebut sangat susah untuk kita kawal sebab dia susah untuk berhenti. So daripada situ, you boleh fahamlah apa itu momentum, iaitu an object that has a large amount of momentum. Maksudnya objek tu sangat susah untuk kita kawal, sangat susah untuk kita berhentikan ataupun sangat susah untuk kita mulakan dia bergerak. Itu adalah konsep momentum, okay, yang dikontributkan by 2 factor lah, sama ada mass ataupun velocity. Itu saja. I think that's all for this video. Thank you very much.